Hi guys, welcome to Sis Melinia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First kali saya nak kenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Adira Rahim, pengasas Y3 Asia. Okay, untuk video kali ni saya nak unboxing handling objection deck. Memandangkan dah ramai yang sudah mendapatkan tools ataupun method yang kami keluarkan kepada anda semua sebagai seorang sales person. Okay, jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua yang sudah mendapatkan HOD, iaitu Handle Objection Deck lah, daripada mana-mana agent, affiliate yang kami tengah jual sekarang ni. Alright, okay, so saya nak unboxing Handle Objection Deck ni supaya anda yang dah dapatkan HOD ini tahu bagaimana nak menggunakan tools ataupun method yang kami keluarkan. Alright, so first kali anda tengok anda akan mendapat tools ini dengan orang kata apa, produk fizikal yang kami keluarkan bagi memudahkan anda dan seluruh pasukan jualan anda sama-sama membuat latihan ataupun menambahkan skill anda dalam bidang jualan. Okay, terutamanya Handle Objection Deck akan cover dalam skill untuk bagaimana anda nak handle objection, nak menjawab setiap objection daripada prospek anda ketika mana anda membuat closing lah. Okay, okay. Anda akan dapat handle objection deck ni daripada card number 1 sehingga card yang number 100. Maksud dia kat sini, satu box handle objection deck dia ada 100 card. Okay, bermaksud anda akan dapat 100 objection dan 100 solution bagaimana anda nak menjawab ataupun bagaimana anda nak handle objection daripada prospek. Okay, jelas. Baik, seterusnya saya nak bagi tahu bagaimana anda nak menggunakan handling objection deck ni. Okay, saya ada bekalkan kepada anda template, okay, template yang yang saya dah terangkan dalam template tersebut. Tapi untuk memudahkan anda, saya buat juga video bagi nak menerangkan, okay, nak bagi anda faham bagaimana anda nak menggunakan tools ini. Okay, first kali anda kena ingat tools ini sebagai anda punya latihan. Okay, anda punya latihan. Yang mana anda, bila mana anda buat latihan, okay, dalam deck, menggunakan deck ni, okay, yang pertama sekali anda akan lebih spontan menjawab setiap objection daripada prospek. Yang kedua, bila mana anda buat latihan menggunakan handling objection deck ni, okay, anda akan memudahkan ataupun menjimatkan masa leader anda, terutamanya, ataupun menjimatkan apa, masa majikan anda. Okay, setiap objection yang dapat daripada prospek, anda tidak perlu selalu untuk rujuk kepada leader. Anda boleh cuba selesaikan apa, objection-objection dengan yang adalah daripada prospek. Jadi saya nak sangat anda belajar dengan tools yang anda dah dapat ni. Okey, anda boleh tengok, okey, macam mana anda nak menggunakan. Dekat atas ni saya dah sediakan anda number. Okey, kat atas ni ada number. Maksudnya number 1 hingga number 100. Okey, anda sekarang nak belajar bagaimana nak handle objection kan? So saya bagi pada anda 100 objection untuk anda belajar. Okey. Jadi yang tengah ni, okey, dia ada Q&A. Maafkan saya, dia ada Q&A. Q ni adalah question lah. Okay, question ataupun objection daripada prospek. Dan seterusnya yang di tengah ni adalah orang kata apa, message yang anda nak sampaikan kepada prospek anda. So saya bagi contoh message ini. Tapi anda boleh
ubah message yang di tengah ini mengikut lenggok bahasa yang anda guna kepada anda punya prospek, bakal pelanggan anda. So boleh ikut lenggok anda yang anda rasa anda suka dengan lenggok tu. Okay, alright. So yang penting dekat sini, okay, saya sediakan anda keyword kat bawah ni. Keyword ini untuk anda ingat. Sebab apa? Dalam latihan untuk anda nak pandai, untuk anda nak mengasah skill bagaimana anda nak apa spontan dalam menjawab setiap objection daripada prospek, anda kena ada keyword dalam anda punya minda anda. So saya mengajar anda, anda tidak terlalu fokus kepada skrip. Okay, script closing yang ada. Okay, saya nak anda berfikir dan ingat keyword yang kita ada dalam handling objection deck ni, supaya anda lebih spontan nak menjawab setiap persoalan ataupun setiap objection daripada prospek. Alright, so keyword ini. Okay, so maksudnya sekiranya anda dah ada 100 kad, maksudnya anda ada 100 keyword yang sangat mudah untuk anda ingat semasa dan untuk memudahkan anda bila mana anda berhadapan dengan prospek, maksudnya secara secara face to face, secara dalam message WhatsApp kan, ataupun anda dalam telemarketing, anda tengah on call dan sebagainya. Sebab objection ni saya nak bagi tahu anda, ini adalah masalah utama sebenarnya kepada generasi muda. Okay, bila mana anda berada dalam bidang jualan, anda takut dengan objection daripada prospek. Anda tidak tahu bagaimana anda nak menjawab dengan spontan. Sebab contohnya lah, kalau objection tu berlaku, contohnya nantilah saya back in dulu. So apa yang anda nak respon secepatnya? Okay, dan ataupun prospek kata, apa beza produk ni dengan produk XX, contohnya. So anda kena menjawab objection tersebut secara spontan, secara cepat. Okay, jadi memang anda nampak sekarang untuk latihan ianya nampak macam orang kata lambat. Okay, tapi kalau anda dah mahir menggunakan keyword-keyword yang saya dah sediakan dalam HOD ni, ianya akan membantu anda sebenarnya apabila anda berada di lapangan, apabila anda berada semasa anda closing by WhatsApp dan semasa anda on call dengan prospek. Jadi itu yang saya sediakan dalam objection deck ni. Okay, contohnya lah, tengok kat sini kan, ada berkenaan dengan objection. Okay, katakan prospek datang pada anda, dia kata tiba-tiba anda dah bercerita berkenaan dengan produk anda, tiba-tiba dia kata nanti dia nak fikir dulu. Jadi anda kena spontan untuk respon kepada prospek. Okay, so apa yang solution yang saya bagi kat sini adalah kita kena contohnya, okay, bagi masa dekat mereka dulu. Saya explain kat sini, okay, bagi masa kat mereka dulu. Selepas tu kita tanya ataupun bagi date ataupun masa untuk kita follow up balik prospek tersebut. Tengok macam mana saya sediakan keyword dekat bawah ni. So dengan keyword inilah, bila ada dalam kepala anda, so mudahlah anda nak respon dengan cepat kepada prospek yang datang kepada anda. So apa point yang saya nak bagi tahu anda, anda kena ingat satu point ni dalam handling objection deck ni. Anda kena belajar dulu, anda kena study dulu. Okay, anda kena study dulu. Dan saya nak bagi tahu anda, saya dalam ni ada juga saya tekankan teknik bagaimana kita nak menjawab objection daripada prospek ni. Teknik dia adalah satu objection satu solution. Alright, so kita
kena setiap objection daripada prospek, anda kena respon satu solution sahaja. Walaupun anda menjual produk ataupun servis anda, perkhidmatan anda, anda ada banyak solution yang anda boleh bagi pada prospek, tetapi nasihat saya kepada anda dekat luar sana, okey, satu objection, satu solution, okey. Tak apa, anda belajar dulu menggunakan handling objection deck ni, lama-lama dah mahir, anda akan faham apa yang saya maksudkan. Okay, alright. So, sekiranya anda ada soalan nak bertanya dengan saya bagaimana nak menggunakan handling objection deck ni, sekiranya anda tidak faham lagi, anda boleh email kepada kami soalan-soalan anda ke y3.asia@gmail.com. Tim saya dan seluruh pasukan Y3 ready untuk menjawab setiap persoalan daripada anda ataupun pertanyaan daripada anda lah. Okey, itu saja perkongsian saya untuk bagaimana anda nak menggunakan handling objection deck ni. Alright, so satu lagi saya lupa nak bagi tahu anda. Di Y3 kami ada pasukan sales, okey. Kami menggunakan handling objection deck ni sebelah pagi. Maksudnya sebelah briefing pagi. Okey, kita ambil dalam 10 minit ke 15 minit. So anda duduk dengan team anda, okey, sebelum apa-apa orang kata apa, anda dah tanya apa masalah ataupun apa masalah yang ada pada team-team sales anda untuk yang hari yang semalam. So selepas tu anda ambil lah 10 card handling objection deck ini, berbincang antara anda semua bagaimana kita nak handle objection yang ada. Okay, so anda kumpulkan objection daripada anda punya produk ataupun servis, buat discussion, okay, dan anda boleh rujuk balik handling objection deck, apa keyword-keyword yang saya bagi pada anda bagi memudahkan anda respon kepada prospek. Alright, itu yang aktiviti yang kami buat, okay, di Y3. Okay, that's why saya keluarkan handling objection deck ini. Saya nak generasi muda terutamanya tidak takut nak buat jualan, tidak takut nak berhadapan dengan prospek, tidak takut nak berhadapan dengan setiap objection daripada prospek. Alright, semoga ianya membantu anda semua. Alright, okay, saya doakan anda semua menjadi seorang sales person yang hebat, insyaAllah. Apa-apa boleh rujuk saya sama ada di Facebook Adila Rahim ataupun boleh terus ke email yang saya sediakan. Okay, itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi untuk video-video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy selling and happy sales millennial. Bye.